Taskar melentur buluh dari rebung. Kongres Kesatuan Pekerja-Pekerja Dalam Perkhidmatan Awam QPEX berharap cadangan penubuhan Taman Asuhan Kanak-Kanak Taskar di premis agensi kerajaan akan menjadi kenyataan tahun depan. Presidennya Dato' Aziz Muda berkata QPEX berpendapat penubuhan Taskar penting memandangkan 60% penjawat awam adalah wanita. Kebanyakan wanita lebih ingin berada dekat dengan anak kecil mereka dan sekiranya Taskar disediakan berhampiran tempat kerja mereka, maka mereka boleh memberi fokus terhadap kerja rutin masing-masing serta meningkatkan produktiviti, katanya dipetik bernama 25 Julai 2018. Beliau berkata dasar kerajaan yang mahukan semua agensi kerajaan menubuhkan Taskar bermula 1 Januari 2019 akan memberi manfaat kepada penjawat awam wanita di seluruh negara. Terdahulu, Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat, Datuk Seri Dr. Wan Azizah Wan Ismail berkata, terdapat sebanyak 4,293 Taskar didaftarkan sehingga Jun lalu. Wan Azizah menegaskan semua agensi dan jabatan kerajaan perlu mewujudkan Taman Asuhan Kanak-Kanak di tempat kerja masing-masing mulai Januari 2019 khasnya membabitkan kerja secara shift. Sasarkan 1 Januari tahun depan 2019 agar semua agensi kerajaan mewujudkan Taskar di tempat kerja awam masing-masing terutama yang melibatkan kerja secara shift. Kementerian ingin bekerja. Beliau menjelaskan kerajaan menyediakan pelbagai insentif untuk menggalakkan penubuhan Taskar di tempat kerja. Ini termasuk subsidi yuran pengasuhan RM180 bagi setiap anak pegawai yang berpendapatan isi rumah tidak lebih RM5,000 sebulan. Sektor swasta pula boleh menuntut insentif pelepasan cukai daripada kerajaan mengikut perkeliling Jabatan Hasil Dalam Negeri bertarikh 15 Februari 1996 yang memberikan pengecualian cukai 10% selama 10 tahun untuk ubah suai dan penyelenggaraan bangunan bagi penyediaan Taskar. Awam, subsidi yuran pengasuhan Taskar di tempat kerja sebanyak RM180 sebulan bagi seorang anak kepada pegawai perkhidmatan awam yang berpendapatan isi rumah tidak melebihi RM5,000 sebulan disediakan berdasarkan surat perkeliling perkhidmatan bilangan 38 tahun 2013. Bagi sektor majikan swasta pula, insentif pelepasan cukai boleh dituntut dari kerajaan mengikut perkeliling Jabatan Hasil Dalam Negeri bertarikh 15 Februari 1996 yang di mana pengecualian cukai 10% selama 10 tahun bagi ubah suai dan penyelenggaraan bangunan bagi penyediaan Taskar. Selain itu, beliau berkata demikian ketika menjawab pertanyaan Ahli Parlimen PAS Rantau Panjang Siti Zailah Mohd Yusof yang ingin tahu langkah kerajaan untuk mengawal selia pusat asuhan kanak-kanak termasuk di rumah persendirian bagi mengelakkan kes penderaan kanak-kanak. Selain itu, kata Wan Azizah, kementeriannya juga akan bekerjasama dengan Kementerian Pendidikan untuk menubuhkan Taskar di sekolah. Katanya, kerajaan akan membentuk sebuah jawatan kuasa khas bagi membolehkan piawaian kompetensi dalam aspek keselamatan, latihan dan kemahiran asas digunapakai pengasuh serta mengawal selia pengasuh supaya berdaftar dengan Jabatan Kebajikan Masyarakat. Kenyataan Timbalan Menteri dan Presiden QPEX memiliki hasrat yang sama, iaitu mewujudkan persekitaran yang kondusif bagi kanak-kanak membesar dalam suasana yang aman dan penuh kasih sayang. Tetapi sebelum pihak penggubal dasar terlepas pandang, adakah bapa juga berhak meletakkan anaknya di bawah jagaan Taskar di mana beliau bertugas sebagai penjawat awam? Kenyataan Presiden QPEX membayangkan seolah-olah manfaat Taskar ini akan dinikmati oleh 60% kaki tangan wanita yang bertugas di sektor awam. 40% akan terpinggir. Taskar yang ditubuhkan harus bersifat inklusif, tidak mengamalkan diskriminasi enggang dan pipit, agama atau perkauman. Taskar bukanlah tempat untuk menjadikan kanak-kanak itu sebagai Albert Einstein, tetapi untuk membesarkan mereka supaya menjadi manusia yang lebih baik. Jawatan kuasa yang dibentuk hendaklah bersifat holistik supaya Taskar yang ditubuhkan menepati hasrat asal penubuhannya. Dengan Taskar tidak akhirnya menjadi tempat untuk orang kaya dan orang terpilih di premis tertentu dan seperti reban ayam di premis lain yang terbiar.
apa khabar program Permata? Hai! Jangan lupa klik kanan untuk rentasan berita, klik kiri untuk keratan berita dan jangan lupa untuk subscribe kami tau!